Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir! Allahu Akbar! Lupa nyalakan loncengnya. Okey, hari ni kita akan buat mesin CDT untuk piston saiz 60, blok saiz 60. Okey, untuk mendapatkan top speed yang padu dalam kategori standard 115Z. Okey, untuk kepastian kita akan menggunakan caliper. Okey, ini dinamakan caliper. Caliper untuk mengukur saiz blok atau piston. Okay, untuk pastikan adakah benar ia piston 60. Okey. Piston menunjukkan 60 mm. Bila telah dipasang ring piston, dia akan menjadi complete saiz 60 mm. Okey, untuk mengesahkan lagi kita tengok silinder blok. Okey, kita ukur.
datang dekat rapat. Laju takut tak tersempat. Dengar cerita tentang si bangsat yang talam dua muka, lukanya ditutup. Ya, gugup sebab tahu anak sebenar dalam diri. Salah laku, salah buku, banyak sangat ikut nafsu. Gerak ikut nafsu, jatuh tiada siapa bantu. Woi, muka banyak tebal sampai hati rasa tebal. Ramai sudah ramah cakap kosong dari awal. Kawal diri jangan cakap besar, takut sampai kawan orang kena engkau ular. Straight up, me and my clique going up. Dari my city ke my city, dan my city lagi up. KKC stand up tak macam lu minta swipe up. Cara ku up lagi up, that style is rap up. Now we got the juice all the way from thumping. Dapat good news dari button jumping. Ain't got a time to play now, I'm in. Got all my clique with me now, all in. We grinding, we hustling. For real, that's what you don't know. We serious, that's for real. No real, that's what we gon' show. Mau berapa kilo, masuk dalam town skill. Macam 5-0 merata tengok down. Barang basah payah nego. Sapu berapa round. Kita beza lain lenggo. Jalan nasty buat bounce. Wow. Buka jalan satu way ya. Kau acar tapak the way. Berapa banyak berapa bayar. Laluan talian day. Dalam gelap ku menyala. Galakan ganjaran larian day. Buka mata jangan lena. Masalah ni ku tangani. Berseri dari ke siri aku lain siri. Wow. Sekepun ni kecil tapi gerasi bila berbunyi. Now jadi aku nak kau fokus. Nama aku dalam map mula meletus. Ledakan demi ledakan terus bercetus. Ini bukti barang aku takkan putus. Nasty jangan ku bilang jangan. Tak pastikan dengan kau punya gansan. Kau nak try, you better run. Can't use that jam, tak boleh genggam. Ey, kurang sembang dengan orang yang kosong. Sembang kurang sebab aku tak kosong. Banyak cerita jiantinya gantong. Cerita banyaklah kelongsong kosong. I got my city on my back. My homies on my back. I got my city on my back. My homies on my back. I got my city on my back. City on my back. I got my city on my back. My homies on my back. Brah! Hidup bersentun tala yang pantun. No we do is bang bang. Salah tempat nak cari makan aku pun ada geng-geng. Jadi aku buat cara aku. Ikut suka hati aku. Kekli got the juice. Kina balu making move. Aku dah pernah tengok usaha dan macam-macam bro. Aku tak nak keep low key. Sampai keluarga duduk bangun. Tuju aku mana punca akan aku. Daki naik langkah baju. Terus ke depan ini masa tak boleh-boleh. Kata-kata kamu jarang berakal. Aja berilah ku tawakal. Blows on the ball, kita just santai. MYJ, my most kids, barai. Look at I need, semua budak nak cakap. Dari kasar, sing, nanti kamu dark ha. Mila si pura gila, tempat yang tak berborak. Bibiran mula kelas, tembakan mula upshot. Kita melayan industri, I create creative hysteria. What goes up, must calm down. Create it, style, I vista, taste, taste. You know I'm big, big, straight, gila. What's kind of look at me, big, big, the style, gila. Jalan budak psycho, go. Ego makin naik blow, no. Slow macam nitro, nitro. Tembakan lepas berdubi-dubi straight dengan combo. Slow, bila kau kill. Pilih mana satu perlu stick. Homie, kau perlu nak kontrak. Tujuk mana target. Kilo sini kau punya juice. Homie, certified G. Lain macam punya best. Nasty gang. Bat sini kau mentes. Focus ni move. Gerilla paling danger dalam ni zone. Follow ni move. Ready pun lepasan. Jadi make a move. John, John, John. Punya kelainan. Ini barang dari ladang sampai padang lepas cahaya. Di atas tanah.